bulan-bulan haram, bulan-bulan awal, bulan-bulan haram, bulan-bulan yang diberkahi, digandakan pahala, rugi kita semakin. Maka pakailah ibadah-ibadah yang kita mampu untuk buat. Imam kita baca doa, imam kita berzikir, imam kita banyak berselawat, imam kita banyak beristighfar, pelbagai kan. Banyakkan. Yang mana yang lazim diamal, jalan terus. Tapi pada hari itu kita tambah. Pada hari-hari yang khusus kita tambah lebih daripada biasa. Kenapa? Rugi kita pakai waktunya. Sehingga malam, setiap malam daripada malam-malam sebelum dia adalah malam Lailatul Qadar. Sebelum dicari, dah ada. Bila ada, waktu yang kebanyakan kita ada. Kena dah ada depan mata. Oh, kelak esok boleh. Sepa esok boleh. Sepa esok boleh. Sepa esok boleh. Sampailah malam raya gaduh bergemas, bukan beribadah. Sebab kebiasaan kita di situ ya. Kebiasaan kita di Syakil Asia, di tempat Asia Tenggara kita kebanyakan macamnya. Bila ada malam raya, waktu yang aku emas, mula yang melengkut dan sebagainya. Pada ketika raya kita rugi macam-macam. Waktu dan kesempatan. Siapa menghidupkan 5 malam tu, kata Rasulullah SAW, yang pertama hari Tarwiyah, malam Tarwiyah, malam tadi. Okay. Yang keduanya malam Arafah, malam besok malam tu lah, malam akan datang tu. Okay, kemudian malam Aidilfitri, Aidil Adha. Untuk 3 hari itu betul. Malam Tarwiyah hari 8, malam hari ke-9, malam hari ke-10. Yang mana maghribnya ada masuk dah waktu Aidil Adha. Hari yang ke-10 yang tadi. Malamnya kita hidupkan. Malam kemudian malam Aidilfitri, kemudian malam nisfu Sya'ban. Siapa menghidupkan 5 malam tu, wajib baginya kata Rasulullah akan syurga. Untuk peluang. Jadi beruntung bagi siapa yang tahu, rugi siapa yang tidak tahu. Rugi siapa yang tidak tahu. Maka kita manfaatkan malam-malam itu untuk kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, minta segala-gala pengampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya ada kurang, kita masing-masing ada kekurangan, kita masing-masing ada salah, kita masing-masing ada kelemahan. Ada ketiga yang kita gunakan, manfaatkan kelemahan yang ada pada kita, manfaatkan dosa yang ada pada kita, manfaatkan kelemahan yang ada pada kita, kekurangan yang ada pada kita, untuk kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan tadarruk dan dalam keadaan hancur hati kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Manfaatkan. Kerana dosa silap mampu lagi. Malah apabila nak meninggalkan dosa dan bertobat, adik masih ada rasa ingin ulah lagi dosa. Dah bertobat, masih ada rasa ingin lagi. Malu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah si heran pada orang yang sentiasa bertobat, tapi Allah heran pada orang yang simak bertobat. Kenapa simak bertobat? Sedangkan Allah Maha Pengampun. Sehingga kan pada hari Arafah ya, Allah memanggil para malaikat malah berbangga dengan hamba-Nya yang mana dah diampunkan olehnya. Allah berbangga di hadapan para malaikat. Kenapa? Banyak dosa hamba-hamba itu aku ampunkan semuanya. Manfaat di hari Arafah, hari yang sangat besar, hari yang sering kali kita lalaikan. Karena masih sama macam Aidilfitri. Artinya kita lebih rasa bila bulan puasa, kan? Tapi sebenarnya bulan tu pun kita perlu manfaatkan. Waktu yang banyak kita terlepas pada sisa-sisa tahun-tahun yang lalu, tapi tahun kita manfaatkan. Siapa tahu tahun depan kita saya lagi umur tua muda saya dah kira. Siapa pergi lolok saya dah kira kita tahu. Lolok saya dah kira. Kadang-kadang buang-buang lagi terus pergi. Untuk kita yang dah lama dilahirkan tu, umur kita ada umur yang bonus, malah terus dari hari ke hari mampu menghirup udara segar, kita tak perlu jaga-jaga. Maka para ulama langsung mengingatkan seseorang hamba ya, kata Rasulullah SAW sabdanya, akan beribadah dengan amalan ahli syurga. Terus-terusnya beramal dengan amalan ahli syurga, sehingga satu jengkal lagi yang nak masuk ke dalam syurga berubah, Allah ubahkan takdir, lalu beramal dengan amalan dan ahli neraka, lalu meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Dan seorang hamba beramal dengan amalan ahli neraka, bila dia beramal dengan amalan ahli neraka, belum pasti dia masuk neraka, saya tahu. Jadi kita si boleh menghina ataupun memandang rendah orang-orang di sekeliling kita, walaupun ada salah, ada dosa sekalipun, kita si boleh. Kerana apabila kita memandang rendah, kita menghina, kita ganuknya, kita memakinya, kita membuka aibnya, Allah akan kembalikannya kepada kita.
Muzik kita, keturunan kita akan nyambut. Sebab Allah Maha Adil. Maka banyak-banyakkanlah husnuzon, kita kasih tahu apa di hati orang. Mungkin hatinya lagi bagus daripada hati kita kasih tahu. Jadi disialah. Lalu seseorang beramal dengan amalan ahli neraka sampai sejengkal itu masuk ke dalam neraka. Lalu Allah mengubahkan takdirnya, beramallah dengan amalan syurga, lalu masuknya dalam keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Kami kan kita dengar orang-orang sekeliling kita yang kita dengar orang tu suaminya gitu sampai hari Jumaat tinggal. Kan? Kami orang macam tu yang kita dengar. Kena sebab kebetulan dia masuk ke dalam satu majlis ilmu, lalu tuan imamnya doa minta husnul khatimah, pada ketika ya Allah redha, Allah mengabulkan doanya, lalu semuanya pun dapat bonus. Sebab apa? Sebab rahmat dan redha Allah, bukan kerana amal kita. Amal kita saya faham. Amal kita adalah apa nama? Dalam surah Al-Kahfi ayat 11. Walam yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Apa ayat awalnya? Afwan. Kami itu bukan hafizul Quran. Bila kita hafizul Quran untuk lain istilah. Tapi insya-Allah ingat di sini itu dulu ayatnya. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Barang siapa yang menghendakkan pertemuan dengan Tuhannya, falyamal amalan shalihan, maka hendaklah dia beramal dengan amalan yang saleh. Wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada, dan janganlah dia syirik menyekutukan Allah dengan ibadahnya dengan seorang pun. Mana-mana di kalangan hamba dekat aku beribadat kerana sebulan aku beribadat kerana dapat kemasyhuran, aku beribadat supaya panggil aku mengambil wang karena kepada Allah SWT. Jadi secara langsung menyembah diri itu salah satu syirik pula. Atau apakah lagi menyembah kepada yang selain Allah secara zahir lagi. Kenapa kita beramal? Allah suruh kita beramal. Maka habba liqa Allah, habba Allah liqa Allah. Siapa cinta bertemu dengan Allah, Allah cinta bertemu dengan kita. Tapi dengan syarat, karena yarju liqa Allah, sabar ingin bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, falyamal amalan shalihan, maka hendaklah dia beramal dengan amalan yang saleh. Tapi adakah dia akan menentukan syurga neraka kita? Bukan. Ia adalah tanda pengabdian kita sebagai hamba kepada Tuhan kita. Kita taat padanya, kita lakukan, kita ikut perintahnya supaya kita mengabdikan diri padanya. Afwan, belum masuk tajuk yang dikehendaki, tapi nak cerita esok hari Ashura yang sangat besar. Jadi karakter sangat penting untuk kita lalui, untuk kita dalami, untuk kita fahami, dan untuk kita amalkan. Jadi pada ketika hari kesempatan malam itu, esok, malam seterusnya adalah hari-hari yang berkah, yang bersusun-susun. Allah dah atur, dah pasti dapat barakah sekiranya kita memanfaatkan waktunya. Pasti dapat pada ketika ya, insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Yang pentingnya niat kita. Tapi jangan kita ngirim diri aja, jangan lupa ahli keluarga. Ahli keluarga kita ajak sekali. Jadi esok pada malam tu kita mengabdikan diri. Okey, pagi esok ketik sihat, lepas duha kita tidur. Rehat, bangun. Siapa nak beramal dengan amalan baca Quran, baca Quran. Siapa nak berzikir, berzikir. Siapa nak khidmat dengan orang tua, oleh kerana berpuasa pasti ada yang perlu masak dan sebagainya, khidmat semampunya. Tapi jangan sampai satu khidmat ibadah meninggalkan ibadah yang lain. Seimbangkan. Jangan sampai kita berzikir terus, tetapi ilmu kita tinggalkan. Nak masih belajar terus, tapi ibadah kita tinggalkan. Kita seimbangkan. Tapi belajar pun ibadah, untuk ibadah tu. Sebab apa? Mempelajari sesuatu untuk menuju kepada redha Allah. Ibadah. Mendalami ilmu supaya si salah belajar. Ibadah. Ibadah yang sangat besar malah. Dan melindungi kita daripada terjatuh di dalam kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Kenal?
Ada hamba Allah Subhanahu Wa Taala nak mendekatkan diri pada Allah, lalu dia beruzlah. Apa beruzlah? Dia berkhalwah. Bukan khalwat bahasa kita, khalwah memang khalwah bahasa Arab. Khalwah bahasa menuju agama kita. Khalwah macam ni, bersendirian dengan Allah. Carinya masa, carinya waktu, lalu dia lapangkan waktunya, dia pergi khalwah di sebuah gua. Orang lama nak suka cari tempat-tempat lama. Orang kita bila cari tempat lama ada cerita lain. Tapi orang dulu cari tempat lama yang ahli ibadah lah, ahli ibadah yang faham akan ilmu. Kena dia pergi tempat lama, kena dia kadang-kadang pergi masjid lama, kena dia kadang-kadang pergi rumah lama. Apa sebab? Nak bertafakur supaya tahu keadaan tuk sekelilingnya akan hancur selama tadi, dan yang akan hancur. Tuk semua akan runtuh, akan musnah segala-galanya. Macam dia juga kita akan musnah masa itu. Tafakur, mungkin semua itu akan binasa kecuali Allah. Akhirnya pergi dengan tujuan untuk mengabdikan diri pada Allah, tapi mesti dengan ilmu. Habib Allah ada terus pesan pergi nak macam ni, katanya mesti ada teman seorang. Sebab mesti ada teman seorang, kata temannya iblis. Okey, balik ke cerita yang saya nak ceritakan. Lalu dia rasa nak mendekatkan diri pada Allah, pergilah ke sebuah gua. Bila dia pergi ke sebuah tersebut, lalu berhabis berapa hari, berapa minggu sampai berapa bulan. Lalu suatu hari ada orang explore kawasan-kawasan hutan, explore naik-naik tunggu gua. Bila tunggu gua nampak masih fulan tu, ahli ibadah. Lalu begitu, bila nunggu orang macam tu, apa lama ke? Kami ada sekian-sekian bulan. Sembush, tu orang bukan orang sembarang, sakti orang tu. Doa pasti makbul. Pergi minta doa. Pergi orang minta doa. Pergi orang minta doa. Semua dengar tentang kehebatannya oleh seorang alim. Bila dia dengar, ingin nak jumpa, dia pun nak berubat juga. Rugi sehingga ambil berkat daripada seorang soleh. Rugi. Memang hakikatnya rugi sehingga ambil berkat minta doa daripada seorang yang soleh. Rugi. Orang kata lagi memang dia dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia pun pergi dengan sangka baiknya tadi. Apabila sampai bertemu dengan orang tu tadi, dia tunggu. Orang tu lah. Okey. Anggapnya setiap orang datang sampai semua orang perginya nunggu je. Sampailah sekali yang seorang dengan ahli ibadah. Siapa Allah? Tengok adab. Untuk si membuka aibnya tadi, dia tunggu semua orang pergi. Beza antara orang yang ada ilmu dengan isi. Dia beramal dengan ilmunya. Okey, tunggu je. Bolehkah kami nanya kita? Silakan. Apa-apa yang kita minta, insya-Allah Allah akan kabulkan. Okey. Bolehkah kami nanya? Silakan. Nak atas kepala kita apa? Pasal kita, pasal dia tadi menaga. Tanda apa tu? Itu adalah tengkorak. Berapa lama dah tengkorak yang ada atas kepala kita? Daripada awal kami berusaha di situ. Daripada awal yang berusaha di siap. Kalau apa kata si ayat itu tadi, maka daripada awal kita berusahalah, usaha kita sia-sia, semua ibadah kita, solat kita ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala, karena sepanjang kita solat kita menanggung najis. Sia-sia. Sia-sia, habis. Amalannya habis. Kenapa? Jahil. Habisnya kita kena hati. Kita kena hati-hati. Disiap intinya balik-balik apabila nak pergi menuju pada Allah Subhanahu Wa Taala. Fikir penting. Kenapa? Untuk libas, untuk pakaian. Nak menuju pada Allah, ada cara. Caranya apa? Belajar fikir. Tapi kita dibahas apa? Kita dibahas Allah, kenal. Maka dia siap perlunya apa? Perlunya tauhid. Apabila perlunya tauhid, kita memahami tauhid tersebut. Siapa yang kita sembah? Cukup sikit main andai-andai aja cukup. Kata Suhaibul Zubat, okey, terjemahannya lah. Siapa yang beramal dengan sesuatu amal tanpa ilmu, maka amalannya tertolak. Okey, amalannya tertolak. Sebab saya ada ilmu. Walaupun kebetulan caranya tidak betul.
Datang seseorang ingin bertaubat, lalu dia ikut, oh orang semua semayang, anda cara semayang, lalu ikut semayang. Tanpa dia tahu cara semayang yang sebenar, mengikut kaedahnya, apa yang syarat sahnya, apa yang wajibnya, dan apa yang membatalkannya, si faham. Main ikut aja seperti, maka amalannya tertolak. Sebab apa? Amalan ikutan bukan amalan yang diyakini dan dipelajari. Bahaya di sini. Maka paling kurang orang macam tu, sebenarnya kita bantunya ajar yang wajib, ajar yang membatalkan, ajar yang apa-apa yang berkaitan dengan yang membantu kepada wajib dan yang meninggalkan kepada yang membatalkan syarat-syarat. Ajarkan kepadanya secara ringkas, maka terterima. Kalau lama tempohnya nak belajar secara langsungnya, kita ajar dulu supaya apa? Amalannya diterima. Maka penting untuk kita memahami. Isia penting apabila ada ilmu fikih yang dulu kita bantu kita dulu. Dah ready, dah kenal, belajar tentang tauhid, mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, lalu dia belajar tentang fikih, cara beribadah menuju kepada redha Allah Subhanahu Wa Taala, lalu dia pun beribadah terus memulakan jalan. Bila memulakan jalan, kau namanya tariqah, jalan. Okay. Lalu bila nak menuju Allah, datangnya ujian-ujian hati. Bila nak menuju kepada Allah, mulalah yang menghukum orang untuk haram, untuk halal, untuk gitu, untuk si boleh, untuk gitu, sikit kena keras. Apabila orang belajar ilmu fikih tanpa dia disimpangkan dengan tasawuf atau tanpa disimpangkan ilmu akhlak adab, dia akan jadi keras. Dia susah nak memaafkan orang. Dia akan siasa menghukum. Maka datang satu ilmu yang di dalam kategori ihsan. Anta budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Hendaklah kau mengabdikan diri kepada Allah seakan-akan kau melihatnya. Sekiranya kau tidak mampu untuk melihatnya, seakan-akan dia melihatmu. Dia dalam sini, dalam hadis Rasulullah, lihat Allah muslimah, rasa Allah selalu ada dalam kita pun kadang-kadang. Berarti apa? Berarti banyak lagi kita kena pelajari. Dia maka muraqabah, mendekat jasa rasa Allah, enggak rasa malu bila melakukan maksiat. Rasa saya tak apa bila melakukan kata tak rasa saya tak apa, rasa sikit bila menjadi bola. Ada seorang daripada ahli keluarga Haddad, bin Smith, pergi beribadah di Afrika. Dia beribadah di Afrika selama beberapa tempoh. Lalu yang masuk Islam ada 100,000 orang. Lalu jumpalah orang kagum dengannya. Datanglah orang berjumpa dengannya, tanya, bolehkah Masya Allah kita Habib, katanya, kita dah menolong dakwahkan orang sampai 100,000 orang. Banyak orang masuk Islam di tangan kita. Siapa kata? So, apabila orang yang hatinya dengan Allah yang akan dirinya saya dapat apa? Siapa kata? Ada 300 lebih ribu lagi belum masuk Islam. Berarti yang tu malah saya dapat. Saya lihat. Jangan lalu kita berbangga karena pada ketika yang memberi hidayah itu Allah. Kita just sampai dah. Tugas kita sampai beri Allah. Katakan apa yang patut dikatakan, sampaikan apa yang patut disampaikan. Disiap. Okay. Lalu disiarlah connection antara ketiga-tiga ilmu untuk kena yang perlu ada. Ada orang, dia ada cara ibadah, betul. Tapi dia si mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Apa jadi? Ayat kita dengar ayat ini. Awal jalan betul, tapi kena dia si mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Lama-lama beribadah, dia tak beza antara abid dengan alim. Abid apa? Di ibadah. Alim apa? Di ilmu. Sampai Rasulullah SAW satu hari masuk dalam masjid. Bila dia masuk dalam masjid, tangganya ada iblis di sana. Kita si masuk, kacau dah semua orang. Kata Rasulullah, ayat sidik. Rasulullah, kacau dah semua orang. Si bagi katanya. Sedangkan ramai orang beribadah di sana. Aku si bagi. Kenapa si bagi katanya? Ada orang alim tengah tidur di depan pintu masjid. Tidur aja orang alim, bukan ibadat, tidur. Orang alim yang tengah tidur, si bagi katanya. Salah seorang sahabat yang sangat faham dalam ilmu. Lalu tentang ajar Rasulullah SAW, anggarkan dari iblis sifat murah Allah. Kan ada si alim tidur saja, belum ada beribadah lagi. Bukannya solat, bukan apa, tapi tidurnya pun ibadah. Jadi tidur jadi ibadah, sebabnya itikaf dalam masjid. Dalam keadaannya berwudu.
Dan sebelumnya tidur yang membaca apa sunat-sunat Rasulullah yang telah diajarkan. Cukup Allah hingga beza. Jadi perlu kita memahaminya, perlu kita memahami akan 3 kaitan ilmu itu. Jangan dipisah-pisahkan. Ada orang macam sufi, oh betul, yang menyembah Allah ada keramat, macam keramat. Ada macam kita naga yang menyembah berhala dan yang menyucikan diri macam sami-sami apa semua. Dan kamu sucikan diri sampai naga diri pun tak ada apa. Betul? Tapi sampai disembahnya bukan Allah. Bukan Allah yang disembahnya. Tapi yang mensucikan hati. Puasa, kadang-kadang puasa tidak hebat. Malah didatangkan akan kelebihan padanya. Itu namanya istidraj. Allah beri sesuatu rupa seakan seperti nikmat, tetapi makin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang ada ilmu tapi tak semua. Tapi dok si belajar, fikir si belajar. Disebabkan fikir si belajar, mengabdikan diri kita berzikir, yang penting kita ikhlas, yang penting kita ada niat kita ikhlas. Bila datang niat ikhlas yang tadi, isi solat, kena niat aku dah salah. Kenapa? Cara ibadah dah salah. Sebab betul nyembah Allah, tapi cara salah. Yang gunakan cara yang Allah sirah, lalu dia tinggalkan ibadah. Jelas-jelas berbalik kepada kepentingan pribadi. Ada betul yang berlaku di sekeliling kita. Apa-apa yang berlaku di sekeliling semua berkita di siang. Yang si jauh lagi siang ada kita. Okay. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lalu berkata Habib Zaid bin Smith di dalam nasihatnya kepada talibul ilm. Apa katanya? Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah bagi Maha Mengasihi. Yang dalam Bismillahirrahmanirrahim seluruh Al-Quran ada di dalam satu surah, yaitu Al-Fatihah. Dan seluruh yang ada dalam Al-Fatihah ada di dalam kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Dan semua yang ada di dalam Bismillahirrahmanirrahim ada pada huruf ba, rahsia. Dan semua rahsia yang ada daripada huruf ba ada pada titik ba. Daripada satu berpecah. Dengan untuk apa? Adakah dengan untuk lalu kita nyuruh Allah? Dengan untuk yang dimaksudkan adalah beserta Allah Subhanahu wa taala. Allah yang cipta tu, Allah yang ciptakan, Allah yang buat tu, Allah yang membangunkan tu, Allah yang memberi rezeki, Allah yang mencabutnya, Allah yang memberi nama, Allah yang mencabutnya. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Bismi Allah. Allah ya apa? Allah ya Ismul Jalal. Ismul liwajibil wujud. Nama bagi yang wajib wujudnya, yaitu Allah. Tiada permulaan, tiada akhir. Lalu Bismillah Ar-Rahman. Ar-Rahman yang Maha Pengasih. Kasihnya Allah, Allah beri kepada kita semua. Ima kita Islam, ataupun ada orang kenalan kita bukan Islam, ataupun makhluk, apa-apa makhluk yang lain, imannya buruk, imannya binatang, imannya pokok, apa-apa aja yang ada dirinya, Allah beri rezeki semua cukupkan. Semua adalah Ar-Rahman. Jadi jangan heran sekiranya seseorang yang keluar daripada Islam yang masih dapat rezeki, kena karena kasih sayang rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tapi ingat, takut-takutnya si dipilih di kalangan orang yang dikasihani oleh Allah Subhanahu wa taala, yang Maha Kasih lagi Maha Penyayang. Sayang Allah pada orang itu. Siapa? Orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu khusus. Apabila dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, keluar kategori yang tadi. Yang dapat kasih sayang, yang dapat yang Maha Kasih, kasih Allah yang dapat, sayang Allah punya dapat. Kenapa? Beriman kepada Dia. Ayat masuk orang-orang yang beriman, orang-orang Islam yang mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dia masuk kepada Dia. Jadi mau diceritakan fadilah bismillah banyaklah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Kata
Habib Zain, yang mana segala puji yang khusus, Imam puji yang zahir atau puji yang batin, besarkah kecilnya yang khusus. Segala puji milik Allah. Dan puji itu ada 4. Puji puji Allah kepada dirinya. Kedua, puji Allah kepada makhluk. Yang ketiga, puji makhluk kepada Allah. Dan keempat, puji makhluk kepada makhluk. Puji Allah kepada dirinya memang layak. Kenapa? Dia yang menciptakan, Dia yang berkuasa, Dia yang menguasai araj, yang menciptakan langit dan bumi. Kenapa? Karena Dia memiliki segala-galanya. Dia yang maha kasih, Dia yang maha penyayang, Dia yang maha mengampunkan, dan Dia yang maha menghukum seseorang. Dia yang menciptakan kita sekali dengan perbuatan kita. Baik buruk kita kita sekali. Puji Allah kepada makhluk yang khusus. Macam Allah memuji kekasihnya Rasulullah SAW. Puji makhluk kepada Allah wajib. Kenapa wajib? Sebab kita hamba, Dia yang menciptakan kita. Apa-apa pujian-pujian yang datang kepada kita adalah kerana kelebihan yang Allah beri kepada kita. Bifadlihi, dengan kelebihannya. Sebab dia ada jawaban, ada min fadli Rabbi, bila orang puji kita. Ini adalah kelebihan daripada Tuhanku. Ada min fadli Rabbi. Ini kelebihan daripada Tuhanku. Ya jawabnya bila orang puji. Bukan pada ketika kita berbangga, bergembira juga bila orang puji, bangga juga, tapi jangan lupa semuanya datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mula orang suka kena puji. Kita dari kecil suka kena puji mak bapak kita. Bila kena puji suka, kan? Dipuji kasih kita suka, tapi Allah puji. Tapi jangan kita beribadat mengharapkan pujian Allah. Sebab ada Imam Al-Hujjatul Islam, Imam Al-Ghazali ada pada dalam kitabnya Bidayatul Hidayah, ada beberapa golongan yang mana sampailah kepada hari perhitungan menuju pada Allah Subhanahu Wa Taala, semua ibadat lepas. Tapi hasil akhirnya apa? Yang mengharapkan pujian Allah. Lalu kerana apa engkau mengabdikan dirimu kepada Allah? Dikatakan kerana aku seorang hamba, kerana aku sekian pada. Lalu Allah kata, sesungguhnya engkau telah berdusta. Engkau mengharapkan pujian, dan sekarang aku memujimu, dan masuklah engkau ke dalam permukaanku, Allah. Karena mengharapkan pujian Allah bahaya. Tapi Allah puji yang khusus. Sebab dalam Al-Quran Allah memuji, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka pada orang yang bertawabin, orang yang bertaubat, dan orang yang mensucikan diri. Allah suka, Allah puji. Ya khusus. Tapi jangan kita mengharapkan ya semata-mata di sini. Kita mengharapkan rahmat redha. Dan yang terakhir, pujian makhluk kepada makhluk. Apa pujian makhluk kepada makhluk? Puji-puji kita biasa sama diri kita. Dia puji kita. Puji-puji mami hari itu. Maka jawabnya apa tadi? Ada min fadli Rabbi. Ada Allah beri kelebihan, alhamdulillah. Cukup kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin. Selawat dan salam, yang mana dalam selawat dia tadi, selawat itu maksudnya rahmat. Jadi innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat itu berselawat ke atas Nabi. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Berselawatlah kalian padanya dan bertaslim. Apa maksudnya? Innallaha wa malaikatahu yusholluna ala. Sesungguhnya Allah dan para malaikat senantiasa berselawat. Selawat dia sentiasa terus. Dari awal diciptakan Rasulullah SAW sampai berterusan, senantiasa. Jadi ada pembahagian saja. Jamnya selawat Allah, jamnya selawat malaikat, jamnya selawat kita hamba. Selawat Allah apa? Selawat Allah adalah rahmat. Allah sentiasa memberi rahmat kepada Rasulullah. Selawat yang kedua apa? Selawatnya para malaikat. Apa selawat para malaikat? Para malaikat akan sentiasa meminta ampun kepada Rasulullah SAW. Memberi apa? Memohon Allah supaya mengampunkan Rasulullah SAW. Okey.
Terusnya selawat kita apa? Selawat kita adalah doa meminta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia selawat kita. Kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ia beza antara selawat-selawat tadi. Ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi, dan ke atas alihi, ahli keluarga. Jadi alihi ada dua. Selalu ada kedap orang pakai ahlihi, ada orang pakai alihi. Ahlihi apa? Alihi apa? Alihi adalah orang-orang yang tergolong dalam dua golongan keluarga Rasulullah, iaitu golongan Bani Muttalib dan Bani Hashim. Dua tu ahli al-Hisr yang dikepung oleh para kafir Quraisy, yang mana pada ketika dua kabilah tu lah yang sentiasa bersama Rasulullah, walaupun ada sebahagian yang belum masuk Islam. Kerana rahmat yang dan kerana berkah Rasulullah SAW, lalu Allah takdirkan semua tu lama-lama tidak masuk ke dalam Islam. Bani Hashim, Bani Muttalib, yang alihi. Orang Quraisy di kalangan Bani Hashim, Bani Muttalib. Ada sini satu lagi ahlihi. Wa ala ahlihi, ada setengah orang selawat. Apa ahlihi? Ahlihi adalah ahli keluarga khusus Rasulullah yang diselimuti oleh Rasulullah, digelar sebagai ahlul kisah, iaitu Rasulullah, Sayyidah Fatimah, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, dan Sayyidina Husain. Yang keturun daripada keturunan tu, Sayyidina Hasan dan Husain, tu adalah ahli baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khusus untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditakdirkan oleh Allah, maka keturunannya daripada Sayyidah Fatimah. Dia khususiat. Dia khususiat. Ini sama dengan yang kita faham secara standard, sama. Dia khusus Rasulullah kerana Allah mentakdirkan. Seperti mana Allah mentakdirkan Sayyidina Isa keluar daripada Sayyidatina Maryam, dilahirkan tanpa seorang ayah. Allah mampu. Okay? Allah mampu untuk melakukan apa yang dia mahu. Tapi apabila Allah dah berkata dia akan. Nah, kita sami'na wa ata'na, kerana kita cerita apa kita makhluk. Okey. Ala ahli, satu ahli, satu ahli. Wa sahbihi ajma'in, dan sahabat-sahabatnya keseluruhannya. Siapa sahabat? Ada 4 syarat sekiranya digelar sebagai sahabat. Sebab satu, yang hidup di zaman Rasulullah. Kedua, yang bertemu dengan Rasulullah. Yang hidup zaman Rasulullah, keluar siapa? Keluar orang yang hidup zaman Rasulullah. Yang kedua, yang bertemu dengan Rasulullah. Jadi keluarnya siapa? Contoh macam Sayyidina Uwais al-Qarni, yang hidup zaman Rasulullah tapi si jumpa Rasulullah. Jadinya si digelar sahabat disebabkan si jumpa, ya tak? Lalunya dianggap sebagai tabi'in. Tabi'in. Sayyidina Uwais al-Qarni tapi hidup zaman Rasulullah, hidup. Kisah yang Rasulullah suruh Sayyidina Ali dengan Sayyidina Umar cari seorang yang di negeri Aden. Namanya adalah Uwais al-Qarni. Yang ada satu tempat khusus kampungnya Al-Qarn. Qarnnya nama tempatnya. Lalu Rasulullah minta datang, jumpalah dengannya. Kenapa perlu jumpa